Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, sebelum kita mulakan kelas, hari ini kita semak dulu latihan yang hari Isnin 9 Ogos 2021. Okay, so cikgu dah tunjuk beberapa contoh. Okay, contoh yang buku dah bagi dan juga satu soalan yang cikgu dah tunjukkan jalan kerja. Okay, sebelum tu cikgu recall balik lah untuk bahagian ni, untuk soalan 9 ini, awak gunakan pelajaran awak yang dah lepas. Okay, teorem Pythagoras waktu tingkatan 2 awak dah belajar, dan juga waktu tingkatan 3 cikgu dah pernah ajar juga semula dalam tajuk nisbah trigonometri. Kita ada belajar teorem Pythagoras juga. Okay, kita recall balik. So cikgu harap awak ingatlah apa yang cikgu dah ajar sebelum ni kan, dan boleh buat. Okay, kita sama-sama tengok soalan B. Okay, kita nak buat 4 soalan sahaja. Okay, soalan B. Okay, dia bagi, okay, dia minta awak cari Y lah. Okay, dia bagi sudut POR adalah 64. Okay, sudut POR adalah 64 dan panjang 4 cm. So, kita boleh tulis balik lah. Okay, sini 4 cm ataupun kita tulis 4 je lah. Okay, sini 64. Okay, so awak boleh gunakan trigonometri yang awak dah belajar. Sin, okay, tan dan juga cos. Okay, saya takut hantu kalau saya hantu tak takut sangat. Okay, so awak boleh gunakan mana-mana nisbah trigo yang sesuai untuk jawab soalan ni. Okay, kalau awak tengok, okay, di sini adalah, okay, bersudut tegak. Jadi ini adalah, okay, garisan PO adalah hypotenuse. Okay, jadi kita ada sudut yang bersebelahan. Okey, sudut, okey, tengok sudut 64, okey, garisan bersebelahan dengan dia, dengan sudut itu 4 cm, dan garisan yang bertentangan adalah Y. So sebelah bahagi tentang ataupun tentang bahagi sebelah. Okey, so tentang bahagi sebelah lah kita gunakan. So tentang ini bahagi dengan sebelah di sini. 4 . So kita gunakan tan lah. Okey, tan tentang bahagi sebelah. Okey, so kita gunakan tan 64 darjah sama dengan, okey, Y bahagi 4. Okey, so untuk dapatkan Y, kita bawa 4 ke hadapan ni. So 4 tan 64 darjah. Okey, tekan kalkulator terus dapat jawapan. Okey, terus dapat jawapan dia. Tak payah nak buat pengiraan lain pula dah. Okay, so 8.2. Okay, awak akan dapat 8.2 cm lah. Okay, cm. Tulis pun boleh, tak tulis pun tak apa. Okay, seterusnya, okay, kita ada sudut. Dia nak, okay, tanda mana yang awak tahu. Okay, so kalau sini 1, ni 35 lah. 35 sebab dia bagi 22, 70. Dan sini sudut tegak. Okay, jadi kita ada sudut, okey, kita ada tentang, okey, ni sudut 35, so tentang dengan dia dengan hypotenuse, okey. So tentang dan hypotenuse, saya takut hantu, okey. So kita gunakan, okey, kita gunakan sin 35 darjah sama dengan 7.2 bahagi dengan hypotenuse, iaitu Y. Okay, so Y bawa ke sini dan sin turun ke bawah. So dia akan jadi Y sama dengan 7.2 bahagi sin 35. Okay, hati-hati apabila awak buat penukaran ni. Okay, kalau cikgu, okay, kalau awak rasa rasa macam tak betul ataupun
kurang yakin, okey, awak boleh buat satu-satu. Okey, y bawa naik atas dulu, dia akan jadi y sin 35. So awak akan dapat 7.2. Okey, kemudian y yang nak cari, jadi sin 35 turun ke bawah. Okey, so awak akan dapat y sama dengan 7.2 bahagi sin 35. Okey, terus dapat yang macam cikgu tadi lah. So awak akan tekan calculator, awak akan dapat 12.55 cm. Okey, so y dia 12.55 cm. Okey, seterusnya yang ni pula. Okey, dia bagi, okey, dia tak bagi sudut yang di dalam, dia bagi sudut yang di luar. Okay, sebelum tu tandakan dulu sudut tegak. Okey. So kita ada 210. Jadi yang di dalam, okey, baki dia lah. Okey. So 360 tolak 210. Okey, awak akan dapat 150. Okey, 150 kemudian bahagi dengan 2 sebab awak nak dapat 1 sahaja. Okey, so awak akan dapat 75. Okey, 75. Jadi okey, sudut kita nak guna apa? Sin ke tan ke cos? Okey, sin, tan, cos, sin, tentang bahagi hypotenuse. Tentang hypotenuse, so kita akan guna sin. Okey, sin 75 sama dengan 8 bahagi y. Okey, sekali lagi awak buat macam soalan C tadi tu. Okey, awak akan dapat y 8 bahagi sin 75. Okey, dia tukar ganti sahajalah. Okey, jadi y awak akan dapat 8.28 cm. Tekan kalkulator yang ni. Last sekali awak tekan kalkulator. Okey, seterusnya. Okey, dia nak cari y. Y di situ. Okey, tandakan dulu. Sudut tegak. Kemudian kita, y tu adalah jari kan. Okey, kita ada sudut di lilitan bulatan iaitu 50. Sudut pada lilitan bulatan. Okey, 50. Jadi sudut pada pusat bulatan adalah, sudut pada sini adalah 50 kali 2 iaitu 100. Kemudian awak bahagi dengan 2 dapat sebelah. So bahagi dengan 2 awak akan dapat 50 balik. Okey, so awak akan dapat 50. Okey, jadi 50 adalah hypotenuse dan juga sebelah. Okey, sebelah bagi hypotenuse. Kalau saya hantu. Okey, so cos 50 sama dengan sebelah y hypotenuse 12. Okey, ni hypotenuse ya. Hypotenuse. Okey, ha, yang 12 cm tu. OP. Okey, jadi y, awak nak cari y, bawa naik 12 sahajalah. 12 cos 50. Okey, so awak akan dapat y adalah 7.71 cm. Okey, 7.71 cm. Okey, so habis untuk latihan. Okey, latihan hari Isnin. Okey, kita nak sambung dengan pelajaran kita pada hari ini. Okey, cikgu tutup dulu. Kita buka yang lain. Okey, kita buka. Okey, so ini adalah untuk pelajaran hari ini. Okey, sebelum tu kita tulis. Okey, Khamis.
12 Ogos 2021. Okay, so untuk hari ini pelajaran dia adalah awak perlu cari satu nilai sudut dan satu panjang garis. Okay, sama ada dia suruh awak cari hypotenuse ataupun sama ada dia suruh awak cari jejari ataupun dia suruh awak cari panjang yang satu lagi. Okay, itu untuk panjang garis. Untuk sudut pula sama ada dia tak suruh awak cari sudut yang apa tu, sudut yang bersilang dengan tangent tu, jejari dengan tangent, sebab itu memang dah tahu 90 darjah. Okay, cikgu recall balik lah. Okay, yang tu dah memang 90 darjah. So dia akan suruh awak cari dua sudut yang lain. Okay, salah satulah ataupun gabungan. Okay, mana-mana yang boleh lah. Yang ni adalah daripada pelajaran kita pada minggu lepas, Khamis minggu lepas. Okay, boleh tengok balik cikgu punya video. Okay, kita terus kepada soalan. Okay, macam mana dia nak cari. Okay, dia ini adalah soalan mengaplikasilah maklumat yang awak dah belajar, yang awak dah construct. Okay, awak dah bina. Okay, pada hari Khamis yang lepas. Okay, kita tengok soalan nombor 10. Dalam rajah berikut, PQ dan PR ialah dua tangent kepada sebuah bulatan berpusat O. Okay, hitung nilai X dan Y. Okay, nilai X dan Y. Okay, tengok soalan ini. Nilai X adalah sudut dan nilai Y adalah panjang garis. Okay, tapi dia bagi maklumat lah. Dia bagi maklumat. Awak jangan risau. Okay, dia tetap bagi maklumat. Okay, so dia tulis dekat sini nilai X. Okay, awak tahu sini adalah, okay, ini adalah 90 darjah. Jadi, di sini adalah satu segi tiga dengan sudut pedalaman. Semua segi tiga, sudut pedalamannya 180. Okay, so dia nak cari sudut yang ni. Sudut X adalah sama juga. Sini pun X juga. Okay, jadi bakinya lah. Okay, awak ada 180. Okay, tolak dengan 90 dan tolak dengan 70. So awak akan dapat baki X itu adalah 20. Okay, di sinilah. Okay, X adalah 20. Okay, ni dia bagi gambaran. Okay, sudut, hasil tambah sudut pedalaman dalam satu segi tiga adalah 180 darjah. Okay, seterusnya, bila awak dah cari nilai X, awak boleh cari nilai Y. Nilai Y adalah sama juga dengan, okay, di sini. Okay, sini Y. Okay, macam mana nak cari nilai Y? Okay, awak boleh gunakan nisbah trigonometri ataupun boleh guna nisbah trigo iaitu sin tan cos, ataupun awak boleh guna teorem Pythagoras. Okay, boleh gunakan teorem Pythagoras. Okay, jadi kalau ikut soalan ni, dia gunakan teorem Pythagoras, iaitu Y. Okay, dia baik, dia adalah, okay, ni, ini, tengok sini. C adalah hypotenuse adalah sudut yang paling, garis yang paling panjang. Okay, sebenarnya tak kisah A ke B ke C, tapi yang di sebelah kiri ni, okay, satu nilai dia, okay, kuasa 2 sama dengan dua sisi yang lain. Okay, yang yang satu nilai itu adalah garisan yang paling panjang. Kadang cikgu tulis C, kadang cikgu tulis A. Jadi awak jangan confuse. Dia mesti adalah garis yang paling panjang. Tak kisahlah awak letak X ke Y ke Z ke P ke Q ke R ke. Yang penting dia adalah garisan yang paling panjang. Okey, jadi sekarang ni hypotenuse dia adalah 33. Okey, hypotenuse adalah 33. So dia akan jadi
Okey, di sini hypotenuse. Okey, hypotenuse. So, 33. Okey, jadi Y adalah 33 kuasa 2 tolak 11 kuasa 2 lah. Okey. Sebenarnya dia asal dia adalah 33 kuasa 2 sama dengan Y kuasa 2 tambah 11 kuasa 2. Okey, so kita nak cari Y, kita bawakan sebelah ke sebelah. Bawa 11 ke sebelah kiri. Okey, so awak akan dapat. Okey, sini Y kuasa 2. Okey, awak akan dapat 968. Okey, Y kuasa 2, 968. Jadi Y sama dengan punca kuasa 968. Okey, so awak akan dapat 3111. Okey, boleh tekan calculator. Okey. So, cikgu nak tunjuk untuk yang ni. Soalan A, awak akan buat the rest. Okay, B, C, D dan E. Okay, cikgu hanya tunjuk soalan A. Okay, soalan A. Okay, dia sama soalan dia. Hitung nilai X dan Y. Okay, X adalah hypotenuse dan Y adalah sudut dekat situ. Betul lah. X adalah hypotenuse. Okey, jadi awak perlu cari. Sekarang ni dia tak bagi nilai sudut kecuali awak ada sudut tegak sahaja. Jadi dah tentu awak kena guna teorem Pythagoras. Okey, jadi X kuasa 2 sama dengan 3 kuasa 2 tambah 8 kuasa 2. Okey, so awak akan dapat kat sini 73. So ini X kuasa 2. Jadi X, okay, kuasa 2 bawa ke sebelah, dia akan jadi punca kuasa. So tekan calculator, awak akan dapat 8.54 cm. Okay, kemudian dia nak awak cari Y. Okay, dia nak awak cari Y. Y juga adalah di sini. Okay, jadi Y kita ada. Okay, kita ambil 3 dan 8. So, 3 ni adalah yang bertentangan dan 8 adalah yang bersebelahan. Tentang bahagi sebelah, awak kena guna tan. Tan tentang bahagi sebelah. Tak takut sangat. Okay, so tan Y sama dengan 3/8. Okay, jadi Y sama dengan tan inverse ataupun tan negatif 1, 3/8. Okey, letakkan dalam kurungan. Okey, so awak akan dapat 20 darjah 33 minit. Ataupun bagi dalam bentuk perpuluhan pun boleh. Tak ada masalah. Okey, so cikgu nak awak guna, awak buat soalan B, C dan D, B, C, D dan E untuk latihan hari ini. Okey, insyaAllah kalau sempat, kalau dalam kelas nanti kalau kita ada masa, kita akan go through semua soalan. Sebab cikgu memang bagi masa untuk awak recall balik apa yang awak dah belajar sebelum ni. Okey, jadi kalau banyak sangat soalan pun nanti awak tak faham, rugi juga masa awak. Okey. Okay, so itu sahaja untuk video kali ini. Sehingga berjumpa lagi pada video yang akan datang. Take care semua. Jaga diri, jaga kesihatan. Okay, sentiasa beringatlah kalau keluar tu. Okay, dan tolong buat latihan. Matematik, satu hari 5 soalan. Tak kisahlah soalan apa pun. Okey, kalau rasa susah sangat nak tinggalkan handphone tu, cari soalan matematik, kuis matematik ataupun apps matematik yang boleh awak buat soalan supaya otak awak lebih tajam, minda awak lebih tajam. Jadi awak akan cekap buat matematik. Okey, latihan yang simple-simple, darab bahagi. Okey, cikgu nak ingatkan juga, tolong. Siapa yang belum hafaz sifil, tolong hafaz sifil. Okey, tolong hafaz sifir. Cikgu tahu ada di kalangan awak yang masih belum hafaz sifir lagi. Bukan dia belum hafal. Dia hafal tapi dia tak ingat sebab terlalu bergantung kepada kalkulator. Okey, terlalu bergantung kepada kalkulator. Okey, sebenarnya banyak kemungkinan kalau kita pakai teknologi ni. Macam cikgu mengajar juga, kadang-kadang tak boleh nak buka. Jadi, tak ada backup. Susahlah. Okey, macam tu.
Okay. So itu saja untuk hari ini. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.